Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Baiklah pada petang ini kami bertiga akan membuat satu perbincangan iaitu tentang uh, keruntuhan akhlak remaja pada masa kini di negara kita iaitu Malaysia. Baik okey jadi perbincangan ini merupakan tugasan di bawah subjek GPIM 1022 iaitu pendidikan Islam. Sebelum kita membuat perbincangan, izinkan kami untuk uh, memperkenalkan diri dahulu lah. Baiklah, saya Nurul Izzah binti Fagurazi dari penyelager agama 1 berserta dua orang rakan saya. Silakan. Seterusnya saya nam bernama Muhammad Farid Dinil bin Pevira, daripada kelas pendidikan Islam 1 dan terakhir saya Aina Fazana binti Heru Anwar dari kelas pengajian agama Islam 1. Okey baiklah. Um bolehkah saudari Aina membacakan uh, soalan yang kita akan bukakan pada peta ini? Baiklah Iza. Jadi uh, untuk petang ini uh, untuk tugasan tiga, persembahan uh, soalannya Kekalnya sesuatu bangsa bergantung kepada nilai akhlaknya. Apabila hilangnya akhlak, runtuhlah bangsa tersebut. Dari uh, penyair Ahmad Syawki. Berdasarkan baik-baik syair di atas, pelajar diminta untuk menghasilkan satu video pendek berkaitan isu keruntuhan akhlak remaja masa kini yang berlaku di negara ini. Dan usaha yang dilakukan oleh agensi-agensi terlibat dalam menangani gejala tersebut. Okey, seperti yang kita tahu, uh, kami ditugaskan untuk membuat satu video pendek. Jadi kami memilih untuk membuat perbincangan secara online. Okey, jadi apa yang kita dapat uh, lihat pada masa kini, uh, di mana uh, remaja pada masa kini sudah kurang adab bersama cikgu. Bukan sahaja cikgu, malah di media sosial seperti mereka menggunakan kata-kata sesek, seterusnya... Uh, uh, mengupload video-video yang tidak perlulah, eh? tidak elok. Jadi pada hari ini, kita kami bertiga akan membincangkan uh, dan mengupaskan punca-punca berlakunya keruntuhan akhlak dalam kalangan remaja kesan terhadap masyarakat, bukan sahaja kesan terhadap masyarakat malah dia memberi kesan kepada semua pihak seperti individu sendiri ibu bapa dan juga dalam masyarakat. Jadi kita akan mengupaskan uh, Uh, punca-punca, kesan-kesan dan juga langkah-langkah yang perlu diambil oleh agensi tertentu untuk uh, menangani isu ketuhanan akhlak. Okey baiklah sekarang uh, kita akan mengupaskan isu secara lebih mendalam. Jadi saya lepaskan kepada saudara Farid, silakan. Okey, terima kasih Saudari Izzah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya akan memulakan perbincangan kumpulan kami yang bertajuk pengaruh media sosial dan teknologi tanpa kawalan merupakan punca keruntuhan akhlak generasi muda pada zaman sekarang media sosial seperti TikTok, Instagram dan Telegram memang dah jadi sebahagian daripada kehidupan remaja tapi kalau kita tengok penggunaan tanpa kawalan boleh membawa kepada banyak kesan negatif terutamanya kepada akhlak dan moral pelajar Okey, seterusnya kita pergi terus tengok kepada isu yang pertama iaitu kes buli cyber dan penyebaran video pergaduhan pelajar sekolah. Buli cyber ini merujuk kepada penggunaan teknologi seperti media sosial, chat atau video untuk menghina, memalukan atau mengancam seseorang. Contohnya baru-baru ini tular satu video pergaduhan pelajar sekolah menengah di kawasan Kuala Langat yang disebarkan di media sosial sampai menjejaskan nama baik sekolah tersebut. Okey, menurut laporan MCMC, putara, eh, purata 27 laporan buli cyber diterima setiap hari menunjukkan masalah ini semakin meningkat. Tindakan merakam dan sebarkan pergaduhan ini bukan sahaja menyalahi undang-undang tapi juga menunjukkan hilangnya nilai empati dan akhlak dalam diri pelajar. Sepatutnya pelajar belajar cara selesaikan masalah secara aman dan bukan jadikan keganasan itu bahan tontonan umum. Kalau kita tengok, okey, kalau kita tengok pun kan, saudari Izzah dan saudari Aina, kes macam ini makin banyak keluar berita sekarang ni, betul tak? Betul, betul. Okey, betul. Betul. Okey, seterusnya kita pergi kepada isu yang kedua. Okey isu kedua iaitu penyalahgunaan aplikasi telegram untuk bahan lucah yang melibatkan remaja bawah umur Okey seterusnya isu kedua ini dari tahun 2020 hingga Mei 2023 MCMC terima lebih 4,700 aduan tentang penyebaran bahan lucah melalui telegram dan 727 daripadanya melibatkan kandungan yang tidak senonoh yang lagi lebih mengejutkan, pada 24 Oktober 2025 Seorang remaja lelaki berusia 17 tahun dilaporkan Menjana lebih 76000 hasil penjualan video lucah Kanak-kanak melalui aplikasi ini Bayangkan, umur baru 17 tahun tapi Dah terlibat dengan aktiviti jenayah cyber macam tu Masalah ini timbul sebab kurangnya kawalan dan pengawasan daripada ibu bapa serta rasa ingin tahu remaja yang tinggi. Lama-lama ia boleh merosakkan akhlak dan masa depan mereka sendiri. Okey kalau pendapat saudari Izzah dan Ina, benda ini bahaya. Betul kalau dibiarkan tanpa perantauan. Setuju tak? Setuju. Okey terima kasih. Okey kita pergi kepada isu yang ketiga iaitu akhir sekali Isu ketiga ialah fenomena konten-konten tidak bermoral seperti menari dengan pakaian yang tidak sopan atau mengeluarkan kata-kata kesat demi tontonan dan likes di TikTok. Okey. Dengan populariti TikTok dan platform media sosial lain, ramai pelajar atau remaja yang terlibat dalam kandungan untuk mendapatkan likes atau followers. Uh, dengan mereka menari berpakaian trending atau melakukan challenge ataupun menggunakan bahasa yang kesat untuk menarik uh, ramai uh, ramai penonton nak okey seterusnya walaupun semua tindakan ini mungkin dalam bentuk hiburan ia boleh menimbulkan pelbagai risiko seperti imej negatif penyebaran yang sukar dikawal potensi penyalahgunaan rakaman atau video tersebut di kemudian hari Okay, kalau fikir balik, uh, semua ni nampak macam remeh tapi kesannya besar. Betul tak? Betul. betul. Sebab sikit-sikit lama-lama saya dibuki. Okay, betul. Okay, kesimpulannya uh, ketiga-tiga isu ni seperti buli cyber, penyalahgunaan, telegram dan kandungan tidak bermoral membuktikan bahawa uh, teknologi tanpa kawalan memang boleh meruntuhkan akhlak generasi muda. Jadi peranan ibu bapa, guru dan masyarakat amat penting untuk pantau serta didik remaja supaya guna media sosial dengan cara yang lebih beretika. Okey seterusnya saya sambung kepada faktor-faktor isu keruntuhan akhlak. Okey yang pertama faktor-faktor isu keruntuhan akhlak ini berlaku disebabkan kurang didikan agama dan nilai akhlak. Ini kerana remaja tidak diberi bimbingan rohani yang cukup. ini menyebabkan mereka mudah terpengaruh dengan kandungan negatif tanpa menapis perkara yang halal ataupun haram. Okey, seterusnya yang kedua iaitu disebabkan pengaruh rakan sebaya dan trend viral. Contohnya ramai remaja pada zaman sekarang ni ingin mendapat perhatian atau pengikut ramai di media sosial lalu meniru tindakan tidak memberes seperti membuat konten lucah atau memalukan orang lain. Okey, seterusnya yang ketiga iaitu ketagihan teknologi. Iaitu penggunaan gadget secara berlebihan menyebabkan ketagihan yang menjejaskan interaksi sosial dan tanggungjawab terhadap pelajaran serta keluarga. Baiklah saya serahkan kepada Saudari Aina untuk sambung dengan perbincangan yang seterusnya. Baiklah, terima kasih Saudara Farid atas pandangan tadi. Saya sangat setuju lah dengan apa yang apa yang Saudara Farid dan juga Saudari Izzah utarakan tadi. Jadi, uh, tanpa melengah ke masa, saya terus beralih kepada faktor yang keempat iaitu pengawasan ibu bapa yang lemah Ibu bapa terlalu sibuk dan tidak memantau penggunaan gadget anak-anak menyebabkan mereka bebas melayari laman sosial tanpa kawalan. Hal ini terjadi uh, sebab uh, ibu bapa bila dia pun terlalu sibuk jadi dia pun memang takkan ada waktu untuk anak-anak mereka. Jadi anak-anak mereka ni akan terlalu orang kata terbiasa untuk menyendiri dan juga uh, apabila dia pun buat sesuatu tu dia pun tak tahu salah ataupun betul. Ah uh, macam itulah. Jadi yang seterusnya, uh, nombor lima, kurangnya kesedaran tentang etika digital. Uh, ramai pengguna tidak memahami batas privasi, adab berkomunikasi dan kesan jenayah cyber akibat perbuatan mereka. Jadi uh, untuk pada zaman sekarang lah kurangnya orang kata pendedahan tentang jenayah cyber ni. Mereka tak tahu betapa bahayanya macam bila kita terlalu um, berkongsi sesuatu macam post. Kita macam post selalu diri kita dan orang kata terlalu share lah um, dekat media sosial ni akan membawa mendorak balik kepada kita. Hmm. Macam itulah. Jadi seterusnya, saya akan beralih kepada kesan isu keruntuhan akhlak. Okey. Jadi uh, kesan isu-isu yang terjadi sekarang ni kepada remaja-remaja lah terutamanya. Yang pertama adalah kesan terhadap akhlak dan nilai moral. Okey, yang pertama, media sosial memudahkan capaian kepada kandungan yang tidak bermoral seperti kekerasan, keganasan, kegelapan dan unsur-unsur yang melanggar norma budaya dan agama. Okey, yang kedua, pengaruh budaya asing yang negatif seperti budaya barat yang ditonjolkan secara berlebihan boleh menyebabkan peniruan gaya hidup yang bertentangan dengan nilai-nilai tempatan dan Islam. Misalnya, dalam aspek pemakaian atau pergaulan. Uh, sebab remaja ni, dia sangat orang kata senang terpengaruh jadi bila dia tengok, dia uh, dia orang akan rasa macam uh, benda tu macam uh, smart style uh, dan ter, dia terikut lah jadi uh, dia juga akan akan post, tak pun akan share, akan ikut budaya-budaya barat tu uh, kalau nak lebih mendalam lagi macam aspek-aspek uh, pemakaian kan ada yang meniru pemakaian-pemakaian barat uh, cosplay dan sebagainya Okey, seterusnya, kecenderungan uh, menggunakan bahasa Gaul yang melampau atau tidak sopan dalam interaksi dalam talian boleh terbawa-bawa dalam kehidupan seharian, merosakkan nilai kesopanan, sekaligus berlaku penurunan nilai kesopanan dan bahasa. Uh, apabila kita terlalu terbiasa dengan bahasa media sosial uh, seperti uh, macam uh, do, macam weh jom. jom, jom Pergi sini Ha, macam tu. Uh, jadi, macam sebenarnya yang tu orang kata dah tak ada nilai kesopanan dekat situ. Uh, Kuranglah. Okay, jadi, seterusnya. Okay, yang kedua. Uh, pergaulan bebas dan isu sosial. Platform media sosial boleh menjadi medium kepada pergaulan bebas antara lelaki dan... Perempuan tanpa batasan yang sepatutnya Ini boleh menyumbang kepada peningkatan masalah sosial Seperti seks luar nikah Atau kelahiran anak luar nikah Bila mereka terlalu terbuka Jadi um, Macam senang je lah terlibat dengan benda-benda macam ni Lagi-lagi dengan orang kata Laki-laki uh, yang uh, Ni bagi perempuan lah Laki-laki uh, yang uh, gat, Jenis yang gatal ha, Macam tu lah Sebab Macam mana? kalau orang yang jenis um, uh, berinteraksi di media sosial ni dia senang tau nak terus couple apa semua ha dan dia akan maju ke arah yang seterusnya lah. Uh. Okay, jadi uh, dekat sini ada uh, statistik lah. Hampir uh, 79%, 79 0.9% remaja di Malaysia dilaporkan terlibat dalam masalah sosial. Diambil dari Biman Singh Journal. Uh, jadi daripada study dan juga orang kata rujukan pun dah menunjukkan bahawa 79% tu lebih daripada separuh. Jadi boleh dikatakan memang isu ni sangat membimbangkan lah sekarang pada zaman kini. Okey, jadi yang ketiga adalah individualisme dan kehilangan empati. Okey, interaksi yang terlalu banyak secara dalam talian boleh menyebabkan sikap individualistik atau antisosial kerana kurangnya interaksi bersemuka yang mendalam, mengakibatkan kurangnya rasa simpati dan empati terhadap persekitaran. Sebab kita ni sebagai manusia, kita perlukan manusia lain. Kita sentiasa perlu berinteraksi dan bersosial. Jadi, apabila mereka berasa Anti sosial Mereka berasa macam dia pun tak perlu pun nak bercakap dengan orang. Tak perlu pun. Uh. Yang tu salah lah sebenarnya. Uh, jadi kita sebenarnya kita kena sentiasa bersosial. Kita perlu setiap hari. Macam Okey. Seterusnya. Okey. Uh, yang keempat, kepercayaan diri dan mental, ketidakpuasan diri dan kecemburuan sosial. Okey. Bila... Uh, terlalu terdedah kepada imej hidup orang lain yang seringkali diperagakan secara tidak realistik iaitu sempurna, kaya, cantik. Boleh menyebabkan ketidakpuasan diri, rendah keyakinan diri dan perasaan cemburu yang tidak sihat. Bila kita tengok macam orang yang post dekat TikTok, Instagram atau sebagainya, mereka kebanyakannya akan um, berkongsi macam harta benda mereka lah. Jadi remaja ni akan senang terikut macam nak juga nak juga aa uh, jadi akan selalulah macam rasa down aa uh, sebab contohlah tak ada benda tu tak ada benda ni tak cukup sedangkan sebenarnya mereka tu orang kata contohnya pada waktu macam uh, pelajar tu seorang remaja tu dia macam kan contohnya macam seorang remaja tu dia sebenarnya susah dia tak ada duit uh. tapi demi ikut trend So dia macam paksa mak ayah dia ke untuk beli sesuatu yang sebenarnya dia tak mampu pun Betul Macam tu Betul uh, Betul lah apa yang saudari Izzah katakan tadi Jadi akan kesian balik lah kepada diri kita juga Sebab apa? Sebab kita dah orang kata merendahkan diri kita Ah uh, macam tu Okay yang last sekali uh, Pegangan agama kerap, uh, Kerapuhan pegangan agama Okey, kritikan mendapati bahawa kerapuhan pegangan agama menyebabkan remaja tidak lagi menjadikan batasan halal dan haram sebagai neraca tindakan mereka. Sebaliknya, lebih terikut dengan trend dan hiburan yang melayakan Macam yang uh, saya ada cakap uh, cakapkan tadi, uh, mereka ni macam terlalu ikut budaya barat. Uh, jadi macam orang kata couple ni pun jadi trend. Sedangkan benda tu haram di sisi agama Islam. Uh. Jadi mereka ni orang kata tak kisah dah. Uh, contohlah dekat social media ni selalu akan dapat kecaman lah. Tapi tak kisah. Sebab semua orang buat. Uh, macam tu ayat mereka sekarang. Ha, uh, adakah saudara Farid dan saudari Izzah setuju? Setuju. Okey. Saya setuju. Baiklah. Saya akan... Uh, saya akan teruskan perbincangan ini dengan serahkan kepada saudari Izzah. Okey, baiklah. Apa yang kita dapat lihat tadi yang telah dikupaskan oleh uh, saudara Farid dan juga saudari Aina. Memang dapat kita lihat pelbagai uh, isu yang berlaku di media sosial pada masa ini yang melibatkan uh, maruah, maruah seseorang itu sendiri. Uh, apabila mereka sudah uh, Ber, berperwatakan begitu sekaligus dia dapat uh, orang dapat menilai mereka macam mana mereka uh, perangai mereka tu kan yang tak ada akhlak dan tak ada adab di media sosial jadi uh, sekarang kita tengok apakah peranan agensi untuk menangani masalah isu ini sebenarnya bukan agensi sahaja yang berperanan malah ibu bapa juga turut berperanan diri kita sendiri berperanan untuk mengubah kita punya sikap untuk um, jadi lebih baik dah supaya kita pun uh, mempunyai etika ketika menggunakan media sosial. Jadi kita tengok apakah peranan agensi untuk menangani masalah ini. Jadi yang pertama agensi kawal sedia seperti MCMC iaitu mereka boleh menguatkan menguatkuasakan undang-undang berkaitan teknologi dan media. Seperti mereka dapat menapis kandungan yang tidak sesuai seperti penyebaran berita palsu hasutan ataupun pornografi macam uh, video yang mereka boleh tapis bila tu kan ada dekat contohnya kalau kita nak upload di TikTok dia akan kalau berusaha negatif maka benda uh, video tu tidak akan dipostkan ke dalam media sosial ha, macam tu lah seterusnya memantau penggunaan media sosial agar mematuhi garis panduan maksudnya mereka ni dah ada syarat lah untuk menggunakan uh, media sosial tersebut Okey seterusnya peranan Kementerian Pendidikan iaitu memberikan pendidikan literasi digital kepada pelajar dan masyarakat seterusnya menjadikan kurikulum keselamatan siber dan etika penggunaan teknologi maksudnya mereka ni uh, perlulah menghadkan uh, menghadkan umur uh, berapa uh, umur berapa boleh guna medicine seperti nya uh, kalau di Malaysia umur 18 baru boleh menggunakan baru boleh mempunyai akaun sosial media kan supaya kita dapat mengawal penggunaan media sosial supaya budak-budak tidak perlu menggunakan media sosial lagi. Okey, seterusnya menggalakkan penggunaan teknologi secara berhemah dan produktif. Maksudnya sesiapa yang menggunakan uh, media sosial ni perlulah menggunakan secara baik dan tidak uh, menyalahgunakan media sosial. Tidak perlu membuat uh, perkara yang tidak baiklah dalam media sosial. Seterusnya eh uh, peranan polis pula Polis pula dapat mengesan dan membanteras jenayah cyber seperti penipuan, penggodaman dan buli cyber. Okey, yang ni pun viral famous juga di dalam media sosial, kan? Yeah. okey. Okay. Uh, um, banyak jugalah kes yang melibatkan ni, jadi polislah perlu mengambil tindakan yang sewajarnya seperti mengenakan denda ataupun uh, uh, mengenakan denda lah yang uh, orang selalu guna Seterusnya melindungi data peribadi dan privasi pengguna. Maksudnya polis ni ada hak untuk uh, kita, apa ni macam boleh akses lah kita punya data. Seterusnya menjalankan siasatan ke atas pelanggaran undang-undang digital. Okey, polis ni juga boleh kesan. Contohnya kalau dia pun buat akaun akaun palsu, uh, so polis dapat cam tu dan polis akan dapat mengambil tindakan terhadap pengguna akaun palsu tersebut. Okey seterusnya okey seterusnya agensi agama macam cakim. okey dia perlu memberi panduan hukum dan etika Islam dalam penggunaan teknologi okey uh, dia pun boleh buat macam orang kata apa kempen ke buat poster mengenai penggunaan uh, teknologi lah kan ah uh, uh, seterusnya menangani isu penyebaran ajaran sesat atau konten bertentangan dengan akidah. Okey, isu ajaran sesat ni juga uh, uh, semakin meluaslah di Malaysia ni. Bolehkah saudari Aina dan Farid berikan satu contoh uh, uh, isu ajaran sesat di Malaysia? G-I-S-B-H. Ayah uh, Fain. Hmm. Apa dia? Eh Ayah kan? Betul tak? Ha uh, betul betul. Sampai sekarang pun isu ajaran sesat semakin merebak. Jadi uh, benda ni uh, tidak sewajarlah berlaku di kita punya apa di negara kita Malaysia kerana benda itu uh, apa ni uh, dapat menyelewengkan akidah umat Islam. Okey seterusnya yang terakhir pihak berkuasa tempatan dan NGO mereka boleh menyebabkan kesedaran melalui kempen atau program komiti. Okey jadi mereka boleh buat kempen secara terbuka untuk menarik orang supaya uh, tahulah tentang penggunaan teknologi yang sewajarnya. Okey, seterusnya, mereka boleh menganjurkan bengkel atau seminar tentang bahaya penggunaan teknologi tanpa kawalan. Sama juga lah menganjurkan bengkel ni uh, agar mereka dapat uh, agar masyarakat dapat sedarkan diri tentang penggunaan teknologi yang sebenar. Okey, jadi itu sahaja tentang uh, peranan agensi-agensi untuk menangani isu ini. Maksudnya mereka ni pihak atas adalah. Selain itu kita juga uh, sebagai uh, kita individu kita juga dapat uh, apa ni uh, meningkatkan uh, diri kita lah memperbetulkan kita punya akhlak untuk menggunakan uh, teknologi supaya agar tidak disalahgunakan. Okey jadi sebagai uh, bakal cikgu kita juga haruslah mendidik anak-anak murid kita nanti bukan saja mendidik mereka malah membentuk mereka menjadi seorang uh, manusia yang berguna dan berakhlak mulia. Jadi uh, bolehkah uh, saudari Aina dan saudara Farid untuk membuat sedikit kesimpulan tentang perbincangan yang kita bincangkan? Apa yang dapat kita simpulkan? Silakan saudara Farid. Uh, pada pendapat saya kesimpulannya, uh, isu isu kerontakan akhlak ni perlulah kita atasi sebab dia boleh menyebabkan ramai remaja pada masa kini semakin semakin rosak lah dan kita kena atasi semua ni itu saja. Seterusnya saudari Aina okay. uh, Jadi uh, daripada saya pula uh, kesimpulannya Uh, isu keruntuhan akhlak ni dalam kalangan masyarakat terutamanya pada zaman kini lah semakin membimbangkan serta banyak memberi kesan negatif terhadap diri kita dan juga seluruh masyarakat hmm. jadi semua yang kita cakap tadi tu pengaruh media sosial yang tidak terkawal pergaulan bebas serta kurangnya pegangan agama dan nilai moral tu menjadi orang kata faktor-faktor lah uh, berlakunya gejala ni Uh, macam isu sosial ni kan. Uh, lepas tu oleh itu uh, semua pihak kita kena lah berganding bahu terutamanya kita sebagai bakal pendidik kita kena lah juga ambil cara uh, dalam mendidik dan juga membentuk akhlak yang mulia melalui uh, peranan contoh macam kita seba uh, sebagai orang kata pendidik lah. Uh, tapi perlu juga diambil peranan oleh keluarga dan juga masyarakat. Jadi uh, kesedaran uh, serta amalan nilai-nilai Islam dan moral yang tinggi perlu diperkukuhkan agar generasi kita yang akan datang mampu untuk menjadi insan yang berakhlak mulia uh, supaya dapat memajukan negara bangsa kita. Ni. Terima kasih. Okey, jadi secara keseluruhannya apa yang dapat kita lihat keruntuhan akhlak ini merupakan isu yang semakin serius di Malaysia yang uh, berpunca daripada uh, pelbagai aspek seperti uh, pengaruh media sosial kurangnya pendidikan agama dan kelemahan institusi kekeluargaan maksudnya seseorang untuk membentuk diri seseorang itu bermula daripada pendidikan uh, agama daripada ibu dan ayah, jadi ibu dan ayah juga memainkan peranan yang penting untuk mendidik anak-anak yeah. mereka untuk supaya mempunyai uh, akhlak yang mulia. Jadi penerapan nilai murni bimbingan agama dan didikan yang berterusan perlu menjadi asas dalam melahirkan masyarakat yang seimbang dari segi rohani dan jasmani. Jadi a saya rasa itu sahaja perbincangan kita pada petang ini. Semoga perbincangan ini dapat membuka minda kita bersama ke arah membina masyarakat yang lebih berakhlak dan bertanggungjawab. Terima kasih Terima kasih kepada rakan-rakan saya saudari Aina Fazana dan juga Muhammad, uh, Muhammad Farid uh, uh, kerana telah meluangkan masa untuk menyiapkan tugasan terakhir kita bagi subjek GKM 1022. Okey itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih semua.